uang sudah pun tiba. Miskin dan kaya semua sama saja. Alhamdulillah syukur pada yang Esa. Cahaya hatiku keriangan. Anugerah. Hentikan Explorers cekak dan sambutan Hari Raya Aidilfitri Guru Utama bersama ahli-ahli PSSM pada 23 Julai 2016 bertempat di Dewan Bandaran Ipoh. Jumpa anda di sini untuk koma aja. Yeah, yeah, yeah.